Subscribe to Hafiz TV. Like and share. Okay, bye. Hai, assalamualaikum. Kembali lagi di channel Hafiz TV. Okay, untuk video kali ini Hafiz akan membuat satu menu dessert atau kek coklat. Resepinya ialah coklat lava cake. Cara nak buat dia pun memang sangat mudah. Bahan-bahannya Hafiz akan bagi tahu nanti. Jom kita start. First kita masukkan coklat masakan. Okey, kita masukkan satu bar coklat masakan dan satu sudu besar mentega. Kita masukkan 2 biji telur. Dan kita kacau. Kita kacau sampai dia berbuih. Okey, so macam ni dah okeylah. Next kita masukkan 2 sudu besar gula pasir. 1 sudu kecil esens vanila. Dua sudu besar tepung gandum. Dan kita kacau. Okey, nampak ni ha. Ni coklat yang Hafiz dah cairkan dan sekarang kita masukkan dalam adunan ini. Dan kita kacau. Kita kacau, just nak ratakan je, okay? Jangan over mix. Okay, so nampak ni ha, disebabkan dia ada tekstur yang tak apa Hafiz suka, so Hafiz lapis lah, okay, supaya dia punya tekstur tu smooth. Ditapis sekali lagi. Nampak ni ha, dia punya tekstur dah halus. Nampak ni ha? Ha. Nampak ni ha, kita sediakan bekas. Kita perlu sapukan mentega dan tepung gandum. Next kita masukkan tepung gandum. Nampak? Ni lebihan nanti kita akan keluarkan lah. Okey, so nampak ni ha, macam ni. Ni Hafiz dah buat dia punya lebihan tepung gandum. So yang ni Hafiz dah siap masukkan. So yang ni Hafiz dah siap masukkan mentega dan tepung gandum. Dan sekarang barulah kita masukkan adunan yang kita dah buat tadi. Kita ambil, nampak ni ha, kita masukkan ke dalam acuan ni. Okey, so yang ni kita masuk 3/4 cawan je, okey. Jangan masuk sampai penuh. Okey.
So yang ni Hafiz dapat 4 cawan je dan lebih 1 cawan sebab Hafiz punya adunan tu dah tak cukup. So yang ni tak boleh nak gunalah. Hafiz bahkan menggunakan air fryer, kalau korang nak guna oven pun boleh. Nampak ni ha, dah siap. Wow, nampak ni guys. Satu lagi. Ah, yang ni cantik. Yang ni satu bocor dan satu lagi. Wow. Yang ni pun sama bocor. Dia bocor sebelum kita makan lagi. So yang ni kita perlu taburkan dengan gula halus. Okay, so yang ni kita taburkan dengan gula halus. Hafiz nak tunjuk dekat korang dia punya coklat yang meleleh tu. Okay, so nampak ni ha. Wow. Nampak ni ha. Wow, dia punya coklat meleleh. Wow. Nampak. Wow. Dia punya bahagian dalam memang takkan mengeras lah. Okay, dia akan jadi coklat macam ni. Okay. Wow. So yummy. Fiz nak try dulu rasa dia macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Seriously guys, sedap gila. Hmm. Macam sama dekat kedai tau. Wow. Serius nampak tak? Dia punya coklat memang sangat melting, okey. Kalau korang tengok dekat bahagian luar ni, korang nampak macam kek coklat yang biasa je kan. Tapi kalau korang makan, time korang nak ambil tu, dia punya coklat akan meleleh dan turun. Bagi korang yang nak buat versi besar punya pun boleh. Korang boleh gandakan lah kita punya bahan-bahan tu. Wow. Korang patut try, okay?